Assalamualaikum semua, bersama saya Saiful sekali lagi. Dan korang sedang menyaksikan Lensa sebuah channel. Let's get this video rolling. Okay guys, di video kali ini saya nak ride ke KL, nak beli satu barang. And by the way, saya bawa sprinter jalan-jalan. Tanpa masa, jom kita on board. Cak! Ya, kita kembali on board. Yuhuu. Alright guys, hari ni saya nak ke KL. Okay, macam biasa saya nak pergi beli barang. And I'm not alone. Saya ditemankan oleh abang saya kat sini. Yeay, funbike squad assemble again. So this is my first trial. I'm using this kind of helmet, and it was set up on my GoPro with the external mic, definitely. But I'm not sure whether the sound is good or not. But I'm pretty sure that there will be a much of noise, wind noise, definitely, because this helmet allows for open air. Start from the bottom here, and then this side also have open air. So definitely the wind will be coming in and making a lot of noise. Definitely, guys. Speaking, pui. Okay, back. Melayu. Okay, hari ni saya nak ke KL bersama abang saya, funbike squad. Di samping itu juga saya nak bercerita serba sedikit lah tentang motosikal sprinter ni. Banyak lah yang tanya soalan kenapa saya masih lagi memakai motor ni sedangkan saya telah menjualnya. Okay, cerita dia macam ni. Alamak, abang saya ni laju pula. Sekejap, saya kejar dia dulu. Ni MPH bukan KMH. Okay, hari ni saya nak bercerita pasal motor ni. Kenapa saya masih lagi menunggang sprinter ni walaupun saya telah menjualnya dalam video yang lepas. Saya tak pasti episod berapa. Yang sentiasa mengikuti perkembangan saya dalam channel saya ni, korang tahulah bahawasanya saya telah menjual motosikal ini. Okey, cerita dia macam ni. Cerita dia, setelah saya jual motor ni dekat owner baru tu, iaitu saudara saya sendiri, dia kata dia tak ada masa nak bawa motor ni. And in the same time pula, dia rasa sangat payah dan kekok bawa motor clutch. Dia biarlah motor ni tak bawa je kan. Lepas tu saya dengar dia nak jual motor ni dekat orang, jual tangan ke tangan kan, tanpa apa-apa dokumen. Saya rasa macam agak macam berapa best lah. Jadi akhirnya saya beli kembali motor ni. Saya ambil balik. Jadi motor saya dah jadi 4 dah. Aduh, tak larat nak menanggung motor. Oi. In the same time, motor ni masa owner baru tu pakai, dia pernah bawa jatuh lah. Dan foot pack dia patah kat sini. Pada masa tu memang demak dah bankrupt lah. Jadi nak dapat spare part payah. Memandangkan banyak part motosikal ini boleh masuk part Honda Grom ataupun Honda MSX 125. Jadi saya pun beli foot pack MSX 125 seperti yang saya tunjuk dia punya resit dalam Instagram. Sebenarnya bukan saya beli motor MSX, tapi saya beli foot pack MSX. Dekat Instagram saya tuliskan. Jangan terpedaya. Jangan terpedaya. Tetapi ada tetapi juga tu. Foot pack tu tak ada stok. Saya order dekat spare part, tak ada. Lepas tu saya pergi ke pusat Honda, authorized dealer dia di setapak, iaitu Tiong. Saya pergi sana pun tak ada spare part. Bayangkan tu, MSX pun tak ada spare part bro. Kena order. Jadi saya pun order lah. Dan order dari mana tau? Order ke Jepun, direct Jepun. Full pack tu telah sampai dalam sebulan setengah lah, lebih kurang macam tu. Lepas tu saya pun pasang lah full pack tersebut. Dan video pemasangannya di sini. Jom kita layan. Update sikit pasal sprinter. So kalau korang tengok sprinter kat sini, dia punya footrest ni dah patah. So saya modify macam ni kat sini. Seperti yang sedia maklum, Demak dah tutup kan. Jadi nak dapatkan full pack ni susah lah sebenarnya. Tapi saya dah beli punya Honda MSX ni ataupun Grom. So barang dia kat sini. Ni barang dia saya dah beli. Ni harga dia dalam 130 sebelah. So inilah barangnya.
Dah pakai yang baru pula. A few inches later. Okay guys, telah pun siap. Macam ni hasil dia. Sama lah, tak ada lari sikit pun. Semua part-part dia semua sama. Cuma bahagian full pack ni dia macam tak lurus sangat. Full pack dia lain sikit kot. Tapi yang lain semua memang sama lah. Okay, siap. Tada! Kembali lagi bersama saya. Okay, jadi itulah sedikit video pemasangan footpack MSX 125, which is memang plug and play. Memang tak ada beza langsung, memang sebiji. Jadi sesiapa yang ada masalah footpack patah ke apa untuk sprinter ni, bolehlah beli MSX punya footpack. Kalau nak lagi elok, belilah racing footpack. Dekat eBay ada jual. Macam saya ni, saya order footpack MSX ni sebab masa patah tu motor ni saya tak ambil lagi, masih lagi dalam owner yang lama tu. Dia suruh saya tolong beli kan. Tetapi nasib baiklah dalam video yang off-road tu footpack dah sampai. Jadi bolehlah ride dengan motor ni. Kalau tak nak berdiri mana boleh kan, tak ada footpack. So itulah serba sedikit cerita pasal sprinter. Ni motor sekali ni telah menjadi milik saya lagi. Aduh, tak ada chance lah saya nak beli MSX. Kenapa saya dengan Masih kita masuk off-road, and then ada banyak komen yang mengatakan, main off-road, belilah scrambler, belilah motard, belilah motor off-road dan sebagainya. Sebenarnya motor ni kita nak buat motor multiple usage. Dan bike ni untuk ride pertama saya dengan Masih, kita buat epic ride, di mana kita ride dalam malam ke siang sampai ke pagi. Kita ride epic ride, ada 3 episod. Siapa belum tengok video tu, boleh tengok video tersebut. Check link dekat description. 3 episod memang epic gila lah masa tu. Memang saya tak pernah buat seumur hidup. Saya tak pernah buat ride daripada malam ke siang ke pagi. Memang rabak gila mata. Tapi memang seronok. Kita nak merasai keseronokan membawa motor ni lah. Motor ni seriously saya cakap memang seronok. Ada banyak yang cakap motor apa ni, motor kecil tak laju. Keseronokan membawa motor ni bukan hanyalah laju semata-mata. Ada banyak lagi feel yang kita boleh dapat dengan bawa motosikal. Sebab tu motosikal terdiri daripada banyak type. Ada sport touring, ada super sport, ada motard, ada easy rider dan sebagainya. Ada banyak type, terpulang kepada minat masing-masing. Motor ni bagi saya mempunyai riding ataupun riding feeling yang berbeza. Dia berbeza gila. Dia boleh feel ibarat macam kita back to basic. Macam saya sendiri yang selalu riding high speed, cornering, memang hard riding dan sebagainya. Tetapi bila bawa motosikal ni, keseronokan dia berbeza. Ibarat macam kanak-kanak dapat permainan. Lebih kurang macam tu lah. Sebab motosikal ni dia boleh dipelbagaikan. So far saya dengan Masih dah buat 2 benda. Pertama, kita riding pusing town epic ride dengan motor ni. And then kita buat second section, di mana kita ride off-road. So the next project untuk funbike squad, dia dengan Masih plan, ni dalam planning kita orang lah, kita nak bawa motosikal ni masuk dalam track. Kalau tak jadi dalam track pun, kita nak bawa motosikal ni main cornering. Kita nak cuba nanti. Okay. Jadi kepada peminat funbike, korang kena stay tune dengan channel saya dan channel Masih, because there's a lot of activity, there's a lot of section about this funbike we are going to do. So stay tune guys dengan channel saya. Okay, sampai sini saja video saya untuk kali ini. Terima kasih kepada korang telah menonton. Kepada baru saja menonton video ini, jangan lupa untuk subscribe, like, share, komen dan sebagainya. Saya Saiful, saya jumpa korang di live video insyaAllah. Bye bye dan Assalamualaikum. See ya. Cap mileage berapa dah? RM2,000 baru. Motor ni adalah motosikal yang paling laju lah di antara kategori funbike, sebab dia mempunyai cc yang besar, 135cc, berbanding dengan dia punya predecessors ataupun pesaing-pesaing dia yang semuanya rata-rata 125cc lah. In term of gear pula, memang dia pun yang paling banyak gear, sebanyak 5 gear, which is dia punya pesaing semua rata-rata pun 4 gear lah.
Macam Sprinter saya pun 4 gear. By the way, siapa yang tanyalah about review mengenai TNT 135 ni, saya dah pernah buat lah dulu review TNT 135 ni, tapi tak adalah proper sangat. Consider ok lah.